Dia tak ada kasut sebenarnya. Dia cuma ada ni je. Dia punya kasut ni warna purple ni. Dan saya ada warna pink sikit. White pink. Okay. Abang dah main kat sini. Main kat dalam stadium dia. Lepas tu, kita mari kita salinkan dia. So, saya nak pergi dan saya pakai. Okay, so mari kita salam ambil ni sekarang. Ambil ni. Jom, try dulu bulan ni, dah cantik. Okay, so saya nak pakai baju je. Ini dia kami kembar. Oi, ini kat rambut kena tak? Tak payah. Ya. Nak kita wayang, cepat. Okay, ini dia kami. Dan, okay. Belakang sikit. Lagi. Lagi. Belakang lagi. Lepas tu. So, bye. Sila subscribe. Sila subscribe ataupun like. Ataupun komen je lah apa yang korang nak komen. Dan, so, bye.